Ha. Macam mana nak? Cakap dengan burung. Dah. Ha. Animals baby Burung tak? balik awak duduk atas kayu. Tu tengok baju awak. Father, animals baby tak? Ini animal. Baju Ha awak ni. dengan burung sama Father, kali. animals baby tak? Baby duck tak ada. Ada parrot je. Ha, main parrot. Parrot. Ha, main parrot. Ha. Ha, tak tangan ni. Tak tangan ni. Tangan Afra. Tak nak. Ha, tangan ni. Tak tangan. Angkat tangan ha. Dia marah dah sebab Umi. Abi dia marah. Masuk. Masuk kat mana ya? Dia marah dan nak pegang kaki. Tutup jari dekat dada dia. Sini, buat gini. Naik. Naik. Naik cepat. Naik. Naik. Dia sini muncul lah sini. Tutup tangan. Oh gitu cara dia bang. Abang belajar berapa lama ni bang? Ya, malam dalam bela dia bangga. Kami 2,000 ni bang. Orang beli dah ni ada bayi dah. Pandai terbang. Orang beli dah ni. Terbalik.